Okay, Assalamualaikum and hi everyone. So, in this video, we are going to learn the new subtopic chapter 4.3 isomerism. Okay, so our learning outcome for this video adalah you should be able to define isomerism, constitutional isomerism and stereo isomerism. And after that, you should be able to identify and construct constitutional isomerism. Uh, constitutional isomerism can be divided into three, chain isomer, positional isomer, and functional group isomer. So, basically, in this video, I will focus learning outcome A and B only. Okay, C, D, and so on, kita akan buat video lain lah. Alright, so, let us look at summary of isomerism. Okay, so, isomers. Isomers can be divided into two main uh, group. Okay, so, the first one is constitutional isomers or... known as structural isomer. Okay, ada dua nama lah, constitutional isomer, structural isomer, benda yang sama je. Okay, and another one is stereoisomer. Okay, tapi macam dalam learning outcome tadi, saya cakap I will focus on constitutional isomer in this video. Okay, so this uh, constitutional constitutional isomer can be divided into three, which are chain isomers, positional isomers and functional group isomers. Okay, so first let us try to understand what is meant by isomers. Okay, so isomers are compound with same molecular formula but different arrangement of atoms. As you can see, compounds. That means isomers are the more than one compound. Okay, tapi compound tu adalah compound yang molecular formula sama molecular formula here maksudnya bilangan karbon bilangan hidrogen dia sama okey kalau ada oksigen pun sama bilangan dia cuma different arrangement of atom the way we arrange the atoms dalam compound tu yang berbeza okey so that is isomer kiranya isomer can be two or more compound that have the same molecular formula but different arrangement of atoms. Okay. Alright. So, once kita dah faham isomers, then next kita go to constitutional isomers or structural isomers. Okay. So, what is constitutional isomer? Constitutional isomer adalah compound which with same molecular formula but different structural formula. Okay. So, that's mean 2 or more compound yang ada molekula sama tapi structural formula dia lain. Okay structural formula recall balik what is structural formula. Structural formula kita dah belajar kan cara tulis tu lah yang ada condensed, skeletal, expanded that is structural formula. Okay maksudnya uh, bilangan karbon hidrogen dia sama tapi dia punya susunan uh, arrangement of atom tu berbeza. Okay. Alright, so constitutional isomers can be divided into three categories. The first one is chain isomer. So, how chain isomer looks like? Chain isomer differ in structure of carbon chain. Kiranya dalam chain isomer, antara kompon dengan kompon tu bilangan carbon dia sama tapi carbon chain dia berbeza. Contoh, mungkin ada satu tu longest carbon chain dia 5 carbon. Another uh, isomer tu 4 carbon. Longest dia tapi dia ada branch lah satu carbon sebagai branch. Haa, macam tu. Okay, nanti kita go lagi deep. Okay, positional isomer pula, differ in the position of functional group. So, maksudnya uh, kita dah belajar functional group before this. So, dalam compound tu ada functional group and kita ubah kedudukan functional group. For example, the functional group is uh, macam ni lah. Okay, so this one. So, now the functional group is hydroxyl. This hydroxyl is at carbon number one. Okay, but dalam positional isomer, you can change the position of this functional group to carbon 2. Okay. So, dia akan jadi OH dekat sini. Alright. So, now the hydroxyl group berada pada carbon number 2. So, these two compounds adalah positional isomer disebabkan dia punya position OH which is functional group dia berubah. Okay, and then next one, functional group isomer. Functional group isomer, same molecular formula. That's mean the number of carbon and hydrogen, again, is the same. But, different functional group. I. This one totally different. Kiranya, one compound tu, bilangan carbon, hydrogen, oxygen dia sama. Tapi, dia mungkin alcohol. And, another one, mungkin bukan alcohol. So, nanti kita tengok lah. Alright, so let us go to chain isomer dulu. Kita belajar chain isomer. So, chain isomer have same functional group but differ in structure of their carbon chain kira dalam chain isomer functional group dia masih sama okay tapi yang berbeza adalah structure of carbon chain sebab kita boleh mungkin ad, kita ada possibility for branch change okay so maksudnya mungkin kita akan pendekkan dia punya longest carbon chain we change it to branch okay so since the functional group is still the same so dia punya chemical properties masih sama dia punya physical properties akan berbeza. Okay. Sebab apa? Sebab kita dah belajar SAM1. Contohlah kita ada structure yang empat carbon like this. And structure yang tiga carbon macam ni. Tapi dia branch. Total number of carbon still empat. Okay. One, two, three, four. One, two, three, four. Okay. But beza dia adalah arrangement of carbon dia lah. Okay. So dalam keadaan ni kalau recall balik same one dia punya contact surface area is bigger than this one. Okay, so bila contact surface area bigger, so kita tahulah, oh, yang ini will have stronger van der Waals forces, so boiling point dia akan lebih tinggi compared to this one. Okay, so yang tu tak apa, nanti kita akan belajar juga dalam chapter 12. Alright, so kita go to example. Okay, so C5H12. Okay, so macam mana nak nak tulis chain isomer ataupun how to determine chain isomer isomer ni dia boleh dua atau l, dua dan lebih so kadang-kadang isomer ada tiga je kadang-kadang ada lima so you should be able to identify lah maksimum dia berapa uh, kita try and error lah Okay, so first kita start dengan longest carbon chain uh, longest carbon chain kita since C5 kan so kita start dengan five carbon lah longest carbon chain kita Okay, so 5 carbon. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Alright. So, uh, for this one, saya guna skeletal je. Sebab lebih cepat. Okay. So, 5 carbon. Okay, and then hydrogen. Kamu boleh kira lah. Tapi ni 3 hydrogen. Okay, ni carbon, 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 carbon. Over here, 3 hydrogen. Okay, so ini 2 So, ini pun 2. Okay. So, ini another 2. Ini 3. Okay. So, total 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Betul-betul lah C5H12. Okay. Alright. So, itu adalah first structure kita lah. Okay. But, uh, kalau structure satu je kamu lukis, this is not isomer. Isomer, dia mesti at least 2. Okay. At least 2 structure yang molecular formula dia sama. Okay so kita cubalah pula kan tadi kita ada possibility for branching tu kan. So kalau dalam chain isomer kita kena cut dia punya longest carbon chain tu. Macam tadi longest carbon chain is five. So now saya cut jadi four carbon. Okay empat macam ni. Alright tapi isomer dia punya bilangan carbon total dia mesti sama. So another one carbon kita nak letak mana? Okey kita kena letak di uh, okey letaklah jangan letak di hujung ni kalau kamu letak di hujung ni kamu tarik sini dia akan jadi sama macam atas ni okey kalau kamu letak sini tarik sini pun dia akan jadi sama macam atas ni juga okey so tak boleh right so that's mean you have choice sama ada sini atau sini sahaja okey sebabnya uh, kalau kamu letak number 1 2 3 4 carbon so you can choose to place your another carbon at carbon 2 here lah. Okay. Macam tu. Kalau kamu letak dekat satu lagi, contoh kamu buat and then kamu decide untuk letak dekat sini. Actually, dua benda ni, benda yang sama. Sebab dari segi naming, okay, kalau nanti kita dah belajar naming, kita akan start numbering from the side yang paling dekat dengan substituent. So, our substituent is here. So dia dekat dengan sebelah kiri So our numbering akan start dari sebelah kiri So 1, 2, 3, 4 So end up this substituent Okay berada pada carbon number 2 juga Sama je kan So dua benda ni adalah benda yang sama So don't repeat the same thing Sebab dekat sini saya tulis important You must be able to recognize when two different looking structure are actually the same molecule written in different ways. Okay, so kena boleh identify lah. Uh, ini dua benda yang sama So sekali je tak perlu nak lukis dua kali Okay So uh, Untuk chain isomer actually Kalau kamu nak identify your structure tu sama ke tak You should be able to uh, Bagi nama lah Okay So kita nak go through bagi nama ni boleh Tapi mungkin some of you tak tahu Macam kurang faham sikit so tak apa Nanti kita go through together dalam chapter 12 Okay tapi sekarang saya go through secara cepat lah Okay so this structure here nama dia adalah pentane Okay kenapa pentane sebab Dia ada 5 carbon Okay Alright so 5 carbon kita panggil dia pentane Okay so Macam mana nak tahu nak panggil nama apa ha, So ini kita metane Okay kita ada metane Ethane propane apa lagi butane pentane hexane heptane octane nonane decane okey Alright, so methane for one carbon, two carbon, three carbon, four carbon, five carbon, six carbon, 7 carbon, 8 carbon, 9 carbon, 10 carbon. Okay, so ini kalau dia alkene lah. Tapi kalau dia alkene, kita ubah belakang ni je. Tak kisahlah alkene ke alkohol ke semua, kita akan ubah belakang. Okay, so since 5 carbon and dia adalah alkane so pentane. Okay, alright. So next adalah ini pula nak bagi nama for this one. Okay, so nak bagi nama ini you have to find the longest continuous carbon chain lah. Okay, longest continuous carbon chain is inilah 1, 2, 3, 4. Sebab kalau kamu go this way, dia longest dia 1, 2, 3. Okay, so kita tak nak longest ada pilihan lagi yang lebih panjang kan. So parent dia sekarang adalah 4 carbon. So maksudnya parent dia adalah butane. Okay. And then kita kena identify oh sini ada another carbon. Okay so one carbon kita panggil methane. Tapi bila dia jadi substituent we call it as methyl. Okay kita ubah A and E ni jadi YL. Okay so methyl tu berada pada carbon berapa? Berada pada carbon 2. So nama dia jadi two methyl butane. Okay so that is the name for this structure here. Okay and then next kita tak belum habis lagi kita punya chain isomer kita sebab saya rasa ada lagi satu possibility untuk chain isomer kita. Okay so jom kita sambung which is longest carbon chain kita sekarang adalah 3 carbon. Okay so kalau 3 carbon so 1, 2, 3 macam tu okay and then your another carbon sini dan sinilah. Okay So that longest kamu 1, 2, 3 And kamu ada 2 Substituent And that substituent berada pada Carbon number 2 Okay so ini kalau nama dia ni Dia panggil Parent dia propane lah Okay Tapi propane apa So kita tengok ada 2 metal dekat sini and this Metal berada pada carbon 2 So nama dia akan jadi 2 2 di metal propane. Okay. So maksudnya dekat sini metal tu ada dua kali. Instead of tulis 2 metal, 2 metal propane, kita boleh letak di metal. Okay. Di metal to indicate that there are 2 metal here. And the position of metal both dekat carbon number 2. Okay, alright, so tak apa Let's say lah, you still cannot grasp the concept of naming ni Sebab, yelah, saya adjust secara ringkas je How to make sure that you draw structure yang berbeza, kamu cari longest carbon chain, find the longest carbon chain and then check the substituent tu berada pada carbon berapa. Kalau dia berada pada carbon yang lain daripada yang structure sebelum tu, so betul lah. Okay. Alright. Done. Okay, so I think memang ini ada tiga je. Okay, sebab kalau ada dua lagi longest carbon chain dia tak boleh lah. Okay. Alright, so maksudnya conclusion kat sini for chain isomer kamu diberi satu structure let's say lah 5 carbon ke lukis dulu dia dalam keadaan 5 carbon and then cut the chain tu jadi makin pendek makin pendek dan jadikan carbon yang lebih tu yang yang di cut tu sebagai branch. Okay, so that is chain isomer. Alright, so To test your understanding, you can try to do this question. C6H14, I will discuss this in class. Okay, saya so akan discuss jawapan je dalam kelas. So, please make sure you buat. Okay, and then next I will move to positional isomer. For positional isomer, positional isomer have same carbon skeleton but differ in the position of functional group. Okay, jangan keliru dengan tadi. Sekarang, positional isomer lain eh. Okay, positional isomer same carbon skeleton. That's mean kalau the longest dia 4 carbon, 4 carbon lah they, kita tak boleh ubah the carbon skeleton. Okay, what we can change adalah the position of the functional group. So, that's mean you have to detect in that compound what is the functional group. Then, change the position of the functional group. Okay, that is positional isomer. Same chemical properties but different physical properties. Ialah chemical properties sama sebab they are still the same functional group cuma position functional group tu berbeza. So bila position dia berbeza it will affect the physical properties. So example one adalah this, this compound here. Okay first thing adalah you have to draw this compound dululah. Okay and then only baru boleh buat dia punya positional isomer. So how to draw? Kita draw je lah bagi dia jadi apa orang panggil? Uh, structure yang ada 3 karbon dan 7 hidrogen. So, 1 2, 3 Okay, so let's say lah I want to place my CL dekat hujung Sekali. Okay, and then My hydrogen, I need to Fill in dekat carbon lah to make sure That carbon kita octet Okay, alright So, if you count the number of carbon Hydrogen and CL, I think Sama lah kan. Hydrogen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes Okay, so this is our structure for C3H7Cl but apa positional isomer dia positional isomer dia kita kena ubah position of functional group okey so apa functional group dalam ni okey the functional group dalam ni hopefully kamu boleh detect iaitu this one Cl okey so Cl functional group dia nama Halogen, okay, halogen ah, ha? not haloalkane. Haloalkane is the class of compound. Functional group is halogen. Okay, so now the position of halogen here or chlorine sini adalah at carbon number one. So, positional isomer tadi kan kita kata kita ubah position of functional group. So, that's mean we can change the position of Cl from carbon 1 pergi carbon 2. Okay, so kita cuba je lah. Okay, so Cl saya dah berada pada carbon 2 and then the rest fill in with hydrogen. Okay, so now ni carbon 1, ni carbon 2, ni carbon 3. Okay, so sekarang kalau kita bagi nama for this one. So ini since kita ada Cl kat sini. So Cl sebagai substituent, nama dia chloro. Okay, chloro and then uh, ini ada 1, 2, 3 longest carbon chain dia. Maksudnya parent dia adalah propane. So nama dia adalah chloro propane. Okay, you can write as one chloropropane pun boleh, chloropropane pun boleh because the Cl is at carbon 1. Okay, but for this Cl at carbon number 2, so you have to write the number tu mesti tulis. So, ini nama dia jadi 2 chloropropane. Okay, so maksudnya one chloropropane and two chloropropane adalah positional isomers. Okay, alright. So, next kita cuba the next example which is C4H8. Okey, so C4H8 ni sebenarnya adalah alkin. Okey, so C double bond. Okey, so sini CH2, CH3, H, H, H. Okey, so as you can see now, my drawing, kalau kamu nak kata ini condensed, tak sangat nak kata expanded pun tak. So now saya dah start mix benda macam ni. Okey, kalau soalan Simon minta dalam bentuk expanded, dan expanded. Kalau dia minta condensed, condensed. Tapi kalau yang macam ni, ini isomer kan. Mm, our main focus adalah to find isomer. So saya boleh gunalah bentuk, uh, cara tulis macam mana pun. Okay, so for this one, uh, the position of the double bond lah yang berbeza. Okay, sebab functional group dekat sini adalah double bond tu. Okay, So uh, functional group dia adalah Carbon-carbon double bond Okay Alright So our carbon-carbon double bond Is at carbon Between carbon 1 and 2 Okay So kita nak ubah pergi mana lagi okay. Kita boleh ubah pergi Between carbon 2 and 3 Okay So ini carbon 1, 2, 3, 4 Okay. So carbon-carbon uh, double bond saya sekarang berada pada carbon 2 and 3 between them. So dua ni adalah positional isomer. Okay, so mungkin kamu fikir, oh mungkin ada possibility to bring it here. That's mean from uh, double bond sini pergi pindah sini. Okay, kalau kamu pindah double bond sini, nama dia akan jadi sama lah. Okay, sebab kita akan kalau lah kamu ubah your double bond here, that's mean our carbon number one will be this carbon, okay? Sebabnya kita belajar dalam naming ah uh, functional group for this one which is alkene double bond tu mesti lowest number possible, okay? So kita kena lowest number so dia memang akan jadi one two balik lah. So one two sama macam yang atas ni. So that's why ni dah tak ada. So for positional isomer untuk C4H8 ada dua je. Okay. Alright. Kalau nak bagi nama dia. Okay. So nama dia pula for this one. Uh, dia ada carbon-carbon double bond dekat carbon one kan. Kita ambil yang lowest number. So and dia ada total four carbon longest dia. So nama dia adalah butene. Okay, sebab alkin. so butane change to butene. But for this one, dia punya double bond is at start at carbon number 2. So, nama dia tu butene. Okay, so dua benda berbeza. Alright, so next example, try this. Draw positional isomer for C3H8OH. Okay, ini ada correction lah. Sebenarnya C3H8O sahaja. Dia tak ada H ni. Okay. Alright, so cuba buat positional isomer for this one. Okay. Next, I will go to functional group isomer. Functional group isomer have the same molecular formula but different functional group. Okay, the molecular formula bilangan karbon, hidrogen, oksigen dia sama tapi functional group dia totally lain. Okay, so different chemical and physical properties. Yes, sebab functional group lain, so chemical properties lain, physical properties lain. Okay, so class of compound that exhibit functional group isomerism adalah ini. Okay, so kamu tengok general formula ni, contoh alcohol, dia boleh juga jadi ether. Okay, sebab general formula dia sama. Okay, aldehyde boleh tukar jadi ketone sebab functional dia, general formula dia sama. Carboxylic acid boleh jadi ester alkin boleh jadi cyclo alkin alright so kiranya inilah possibility for functional group isomer okay so next kita tengok example write the structural formula for the functional group isomer with molecular formula C2H6O Okay, first thing adalah you have to identify C2H6O ni structure macam mana. Okay, so maksudnya dia COC, CH3, CH3 okey so ini adalah ether okey so ini adalah ether alright so jangan saya tahu ether ha, kan kita dah belajar class of compound and functional group so COC adalah ether okey so kalau saya nak draw functional group isomer for ether adalah ether alkohol lah kan okey so saya tukarlah jadi alcohol so CH3 CH2 bond dengan OH. So kalau kita kira bilangan karbon ada 2, hidrogen 3, 4, 5, 6. Okey, so C2H6O. So ini betul. Okay. Alright. So that is functional group isomer for C2H6O. Next kita nak tengok um, functional group for molecular formula C3H6O. Okay. So C3H6O boleh jadi keton lah atau aldehyde. Okay, so one, two, three. Okay, and then double bond O, H. So CH2, CH3. Okay, tiga, empat, lima, enam. Okay, so this is aldehyde. Okay, kenapa ini aldehyde? Sebab C double bond O attach dengan H. Okay. So as we can see here, aldehyde, dia functional group isomer dia yang satu lagi adalah ketone. So kita draw lah ketone. CH3, C double bond O, CH3. Okay, ketone, kiri kanan carbon double bond O ni mesti carbon. Alright, so itu adalah functional group isomer. Okay, and then don't forget other example for you to try. Okay, so try to determine the functional group isomer for C3H6O2. Kita akan buat discussion dalam kelas. Alright, so I think that's all for this video. Thank you.